kayak mutu lah, aduh. Mutu, aduh, streng. Ya Allah, Amran. Amran. Asal awak basah-basah macam ni? Oh, Cikgu Suraya. Tadi kan kat sekolah hujan. Lepas tiba-tiba pulak tak hujan. Mutu pulak saya, pulak rosak. Malu saya hari ni. Awak selesa ke baju basah-basah macam tu? Saya okey, cikgu. Mari masuk. Motor tu letak kat sebelah. Nanti cikgu suruh orang datang repair. Tak apa dah cikgu. Saya beres lah. Kan nanti awak demam, masuk je cikgu bagi kain ekstra. Masuk cepat, letak motor tu kat sebelah. Okey. Betul ni. Amran. Ni baju suami cikgu dengan kain pelikat. Amran pakai ya? Terima kasih cikgu. Buat susah-susah je. Tak susah pun. Nanti baju Amran tu cikgu keringkan. Pakai ni dulu. Okey. Amran ni okey ke? Nampak macam nervous je ke sejuk? Basah? Sejuk sikit aku. Yelah, maklumlah. Basah kan? Kalau macam tu, cikgu masuk bilik dulu ya. Nak mandi. Badan cikgu pun dah melekit. Okey. Ya? Tukar cepat-cepat tau. Okay. Nanti demam. Aku rasa cikgu Suraya ni minat bungong lah. Aduh, nak kecil. Amran? Cikgu, saya nak klik. Saya nak balik. Amran, awak lama ke kat pintu? Maafkan saya, cikgu. Maafkan saya. Amran, awak belum jawab soalan saya. Awak lama ke kat pintu? Lama juga, cikgu. Awak nampak ke apa yang cikgu buat? Nampak. Amran. Kenapa Amran mengendap cikgu? Saya nak kita dah hadir cikgu. Selalu bilik cikgu. Tiba-tiba pintu buka. Jadi saya tak sengaja tengok. Bukan salah Amran. Salah cikgu. Biarkan pintu itu terbuka. Ya. Amran, kenapa muka Amran pucat? Saya takut cikgu marah. Cikgu tak marah. Cikgu tak marah Amran pun. Cikgu rasa kalau siapa-siapa jadi Amran, tentu dia nak tengok kan? Yes. Of course. Amran seronok tak? Seronok. Lepaskan aku! Lepaskan aku!
Cikgu. Cikgu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tayar kurang angin, cikgu. Ingat nak pinjam pam. Ada pam tak, cikgu? Ada. Sat-sat nak. Cikgu buka pagar dulu. Yalah, cikgu. Hana. Hujan lebat ni. Ke mana hang nak balik? Tak apalah, cikgu. Dah basah dah pun. Kena nak sesema tu. Alah, sikit je cikgu. Nah, ambil. Hang lap badan hang. Puas dalam bakul ini. Terima kasih, cikgu. Masuklah dulu. Tunggu hujan berhenti, hang baru balik nak. Minumlah. Baju hang jadi kering-kering. Susah cikgu hari. Eh, suami cikgu mana? Kerja, malam baru sampai. Oh, hari ni hari Senin kan? Sunyi je rumah. Anak mana? Tidak. Han duduklah dulu, cikgu ada kerja nak buat. Aduh, nak terkencing lah pula hujan-hujan ni. Mana tandas ni ya? Aduh. Lega. Eh, mana cikgu ni? Tengah buat apa? Eh, kenapa pintu terbuka? Wow, rezeki ni. Aduh, memang betul-betul rezeki lah. Birthday yang ke-17 itu dah buat dah. Nah, baguslah macam tu. Hati-hati noh. Terima kasih.
Eh, macam Nalih je tu. Apa dia buat keluar dari rumah Cikgu Zuraya? Dahlah naik kereta Cikgu Zuraya pula tu. Eh, ini tak boleh dibiarkan. Aku kena siasat. Tadi baru saya nampak Cikgu Zuraya dengan Alif berduaan dalam rumah Cikgu Prata. Biar betul kamu ni, Kim. Betul, Pak Imam. Ni ha, saya ada bukti ha. Tengok, saya rakam lagi. Astaghfirullahalazim. Wow, wow. Dah tu, Pak Imam. Cepatlah kita tangkap dia orang. Mohlah kita. Mohlah. Pak Imam, Pak Imam. Cepat, Pak Imam. Sabar, Kim. Tolong deh. Pak Imam, Pak Imam. Saya dah tersabar tengok ni. Okay, Assalamualaikum, Cikgu Zuraya. Oh, Cikgu Zuraya. Keluar, Cikgu Zuraya. Pak Imam, tengah sedap ni. Kita pecahkan je lah pintu ni. Pecahkan je. Sabarlah. Nanti dia buka lah tu. Waalaikumsalam. Ha, pasal apa main-main ni? Cikgu, bawa Alif keluar sekarang. Tak payah nak ada Alif lagi. Saya nampak cikgu buat masuk Alif tadi. Sabar, Hakim. Sabar. Terdengar dulu penjelasan Cikgu Zuraya dulu. Boleh? Kalau ya pun, jemputlah masuk dulu. Alah, cikgu. Jangan tunjuk baik sangatlah. Bawa keluar si Alif tu. Sabar, Hakim. Sabar. Ya, Pak Imam. Lu. Ya, Pak Imam. Ya. Dahlah, cikgu. Tak payah nak panjang cerita lagi. Bawa si Alif keluar tu. Oh, bising-bising, cikgu. Ha, keluar pun kau, Alif. Pak Imam, betul tak saya cakap dia orang berdua dalam rumah? Astaghfirullahaladzim. Apa awak buat ni? Allah. Pak Imam! Kalau ia pun nak berzikir, nanti-nantilah. Ada apa ni bising-bising ni? Haa, dari dalam lagi dengar ni. Apa kerja kecoh ni? Haa, kalau ia pun, lain kali dengar dulu penjelasan saya. Masuklah dulu. Tunggu hujan berhenti, hang baru balik dah. Eh, cikgu, tak apa ke ni? Tak apa. Suruh Mimi kan ada kat dalam. Oh, kan lupa. Cikgu ada buat kelas yang lepas sekolah, lepas kelas. Mel dah masuk. Oh, okey, okay, boleh cikgu. Hai, korang. Hai. Masih cikgu. Duduklah. Oh, macam tu. Pak Imam minta maaf eh. Sebab dah salah sangka. Ha, Takim. Minta maaf dengan Cikgu Ismail. Ini semua silap kamu ni. Kau tempatku meminta. Kau beriku bahagia. Maafkan saya, Cikgu. Sebab buat kecoh kat sini. Lain kali saya akan periksa dulu sebelum buat tindakan terburu-buru. Subhanallah, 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 subhanallah. Hujan lebat ni. Ke mana hang nak balik? Tak apalah cikgu, dah basah dah pun. Ha, kena rasa semua tu. Alah, sikit je cikgu. Nah, ambil. Hang lap badan hang. Terima kasih cikgu. Oh. Sorry, cikgu.
dalam pasku ini. Ya, cikgu. Terima kasih, cikgu. Masuklah dulu, tunggu hujan berhenti, hang baru balik nak. Minumlah, baju hang jadi kerepek. Susah cikgu hari. Eh, suami cikgu mana? Kerja, malam baru sampai. Oh, hari ni hari Senin kan? Sunyi je rumah. Anak mana? Duduk. Han duduk dah dulu, cikgu ada kerja nak buat. Aduh, nak terkencing lah pula hujan-hujan ni. Mana tandas ni ya? Aduh. Lega. Eh, mana cikgu ni? Tengah buat apa? Eh, kenapa pintu terbuka? Wow, rezeki ni. Aduh, memang betul-betul rezeki lah. Nah, ambil kunci kereta ni. Gunalah kereta saya. Lagipun hujan tak berhenti lagi tu. Han dah buat ke belum lesen? Dah cikgu. Birthday yang ke-17 itu dah buat dah. Nah, baguslah macam tu. Hati-hati noh. Terima kasih cikgu. Macam Alif je tu. Apa dia buat keluar dari rumah Cikgu Zuraya? Dah lah naik kereta Cikgu Zuraya pula tu. Ini tak boleh dibiarkan. Aku kena siasat. Tadi baru saya nampak Cikgu Zuraya dengan Alif berduaan dalam rumah cikgu pula. Biar betul kamu ni, Kim. Betul, Pak Imam. Ni ha, saya ada bukti ha. Tengok, saya rakam lagi.
Astaghfirullahalazim. Wow, wow. Dah tu Pak Imam, cepatlah kita tangkap dia orang. Mohlah kita. Mohlah. Pak Imam, Pak Imam, cepat Pak Imam. Sabar, Kim. Londes ni apa Imam, Pak Imam? Saya dah tersabar tengok ni. Okay, jom. Assalamualaikum, Cikgu Zuraya. Oh, Cikgu Zuraya. Keluar, Cikgu Zuraya. Pak Imam, tengah sedap ni. Kita pecahkan je lah pintu ni. Pecahkan je. Sabarlah. Nanti dia buka lah tu. Waalaikumsalam. Ha, pasal apa main-main ni? Cikgu, bawa Alif keluar sekarang. Tak payah nak pedang Alif lagi. Saya nampak cikgu buat masuk Alif tadi. Sabar, Kim. Sabar. Terdengar dulu penjelasan Cikgu Suraya dulu. Boleh? Kalau ya pun, jemputlah masuk dulu. Alah cikgu, jangan tunjuk baik sangatlah. Bawa keluar si Alif tu. Sabar, Kim. Sabar. Ya, Pak Imam. Lek ya, Pak Imam. Ya. Dah lah, cikgu. Tak payah nak panjangkan cerita lagi. Bawa si Alif keluar tu. Oh, bising-bising, cikgu. Ha, keluar pun kau Alif. Tengok Pak Imam. Betul tak saya cakap dia orang berdua dalam rumah? Astaghfirullahaladzim. Apa awak buat ni? Pak Imam! Allah! Kalau ia pun nak berzikir, nanti-nantilah. Ada apa ni bising-bising ni? Haa, dari dalam lagi dengar ni. Apa kerja kecoh ni? Ha, kalau ya pun, lain kali dengar dulu penjelasan saya. Masuklah dulu, tunggu hujan berhenti, hang baru balik dah. Eh cikgu, tak apa ke ni? Tak apa, suruh Mimi kan ada kat dalam. Oh, kan lupa. Cikgu ada buat kelas yang lepas sekolah, lepas kelas. Mel dah masuk. Oh, okay, boleh cikgu. Hai korang. Hai. Masih cikgu. Duduklah. Oh, macam tu. Pak Imam minta maaf eh. Sebab dah salah sangka. Ha, Takim. Minta maaf dengan cikgu Ismail. Ini semua silap kamu ni. Kau tempatku meminta, kau beriku bahagia. Maafkan saya cikgu, sebab buat kecoh kat sini. Lain kali saya akan periksa dulu sebelum buat tindakan terburu-buru. Subhanallah, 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 subhanallah. Hai, assalamualaikum. So sekarang ni kita makan nasi dulu. Sebab lama, bukan lama tak makan nasi. Malam, hai. Hai semua. Kedai aku beli kia ni. Ish, top fan, sampah-sampah. Tak apalah, nak ayat saya sampah pun tak apalah. At least kita terima benda tu. Sebab kali ni saya mengaku memang silap gila babi lah cerita tu sebenarnya. Sebab cerita tu kenapa tu? Nasi sup. Sebab apa ni? Dia jadi, oh dia jadi tak no, tidur. Bukan selat dia ke komen? Haa, buat apa? Bukan selat dia ke pas? Aku kan orang-orang apa kelak pun komen pun. Hai. Tak ada cerita baru ke? Okay. First kali saya nak minta maaf kepada semua viewers, semua follower, sebab dengan cerita terbaru saya iaitu Special Armed Force mencetuskan isu di mana terdapat beberapa adegan yang tidak sesuai ditonton. So saya minta maaf sangat-sangat kepada semua. Saya harap semua dapat maafkan saya. Saya sedar benda tu memang kesilapan saya.
Dan sebenarnya benda tu perbincangan antara saya dan pelakon terbabit. Jadi keluarlah benda tu, cerita tu. Dan saya pun tak sedarlah masa saya buat tu, cerita tu terlampau, ya, terlampau menonjol ke. Jadi saya pun rasa macam saya down sekarang ni. Tapi saya cuba hiburkan hati saya sendiri, di mana alah, meminta maaf kepada semua secara terbuka. Saya minta maaf sangat-sangat dan harap semua orang dapat maafkan saya, semua hak dalam ni dan juga semua orang di luar sana dapat maafkan kesilapan saya. Setiap manusia melakukan kesilapan dan juga saya. InsyaAllah lepas ni tak ada dah video pelakon tidak menutup aurat, dan saya akan stick dengan video saya yang dulu-dulu, di mana kisah dulu tidaklah sangat menonjol. Hey, thank you Fikri Farhana, adik via saya. Waalaikumsalam Cik Lin. Alif, bukan saya top friend dah, okay, apa pun saya tak tahu Azhar. Hai Alif, hai. So ada apa-apa pertanyaan awak just tanya. Hai Alif, Abel Ali, Peyo Alfaris. So apa pertanyaan awak just ajukan kepada saya. Bagulah, sudah alhamdulillah. Ada dah Aizah, alhamdulillah. Tak apa leh, saya maafkan. Terima kasih Nancy pelakon. InsyaAllah kita dah saya dah bagi tahu kepada pelakon-pelakon saya semua, di mana saya tidak lagi akan buat video yang tidak bertudung dan juga pemakaian yang ketat. Jadi jika dia nak masih nak berlakon dengan saya, saya galakkan dia untuk pakai dengan molek dan juga menutupi aurat. Jadi kalau dia tak boleh, dia tak boleh terima, so dia boleh keluar daripada production saya. Hai, carilah sepuluh muslim sikit bawa yola. InsyaAllah sebagai manusia yang penting adalah kebukuan. InsyaAllah doa-doa ke. Ha, video Cikgu Suraya tu. Saya especially Shazrul Faik. Okey, saya minta maaf pasal video hot terbaru ni, sebab video terbaru ni terlampau melampaui. Dan saya juga minta maaf pada semua video-video hot dulu juga, sebab saya dah cakap saya akan start dengan video yang tidak lagi menonjol dan mendedahkan aurat dan juga menuju ke arah soft porn. So maaf saya tadi merangkumi semualah. Saya tak tahu berapa ramai 3,300 masuk ni. Selalunya tak ramai sara ni. So saya minta maaf sangat-sangat kepada semua. Harap boleh maafkan. Okay. So itu sahaja saya rasa. Berapa kena slide diri elok ni. Payuh suruh nak slide diri. Okay, jadi tu je lah saya nak live ni. Terima kasih sangat-sangat. Saya harap awak semua dapat maafkan saya. Saya minta maaf sekali lagi. Dan terus support local YouTuber, local creator Malaysia boleh. Assalamualaikum. Minta nak ambil lah ni. Ambil ke apa ni? Turbin. Haa. Kau buat mu tu kat sana ya apa beres. Hai, assalamualaikum. So sekarang ni kita makan nasi tu, sebab lama bukan lama tak makan nasi. Malam, hai semua. Kedai aku bekir ni. Tok fan sampah-sampah. Tak apalah, nak ayat saya sampah pun tak apalah. At least kita terima benda tu. Sebab kali ni saya mengaku memang silap gila babi lah cerita tu sebenarnya. Sebab cerita tu kenapa tu? Nasi sup. Sebab apa ni? Dia jadi tak no, tidur. Bukan selat dia komen. Haa, apa? Bukan selat dia, apa? Itu kan komen. Apa kelak pun komen pun. Hai. Tak ada cerita baru ke, okey. First kali saya nak minta maaf kepada semua viewers.
semua follower sebab dengan cerita terbaru saya iaitu Special Armed Force mencetuskan isu di mana terdapat beberapa adegan yang tidak sesuai ditonton. So saya minta maaf sangat-sangat kepada semua. Saya harap semua dapat maafkan saya. Saya sedar benda tu memang kesilapan saya, dan sebenarnya benda tu perbincangan antara saya dan pelakon terbabit. Jadi keluarlah benda tu, cerita tu. Dan saya pun tak sedar lah masa saya buat tu, cerita tu terlampau, ya, terlampau menonjol ke. Jadi saya pun rasa macam saya down sekarang ni. Tapi saya cuba hiburkan hati saya sendiri, di mana meminta maaf kepada semua secara terbuka. Saya minta maaf sangat-sangat dan harap semua orang dapat maafkan saya, semua hak dalam ni, dan juga semua orang di luar sana dapat maafkan kesilapan saya. Setiap manusia melakukan kesilapan, dan juga saya. InsyaAllah lepas ni tak ada dah video pelakon tidak menutup aurat, dan saya akan stick dengan video saya yang dulu-dulu, di mana kisah dulu tidaklah sangat menonjol. Okay, thank you Fikri Farhana, Alif, via saya. Waalaikumsalam Cik Lin. Alif, bukan saya top friend dah, okay, apa pun saya tak tahu Azhar. Hai Alif, hai. So ada apa-apa pertanyaan awak just tanya. Hai Alif, Abi Ali, Peyo, Alfaris. So apa pertanyaan awak just ajukan kepada saya. Bagulah sedar, alhamdulillah. Ada dah Aizah, alhamdulillah. Tak apa leh, saya maafkan. Terima kasih nak cakap pelakon. InsyaAllah kita dah saya dah bagi tahu kepada pelakon-pelakon saya semua, di mana saya tidak lagi akan buat video yang tidak bertudung dan juga pemakaian yang ketat. Jadi jika dia nak masih nak berlakon dengan saya, saya galakkan dia untuk pakaian dengan molek dan juga menutupi aurat. Jadi kalau dia tak boleh, dia tak boleh terima, so dia boleh keluar daripada production saya. Hai, carilah sepuluh muslimah sikit bawah ya. InsyaAllah, seorang manusia yang penting adalah kebukuan. InsyaAllah, doa-doa ke. Haa, video Cikgu Suraya tu. Saya Espech Shazrul Faik. Okey, saya minta maaf pasal video hot terbaru ni, sebab video terbaru ni terlampau melampaui. Dan saya juga minta maaf pada semua video-video hot dulu juga, sebab saya dah cakap saya akan start dengan video yang tidak lagi menonjol dan mendedahkan aurat dan juga menuju ke arah soft porn. So maaf saya tadi merangkumi semua lah. Saya tak tahu berapa ramai 3,300 masuk ni. Selalunya tak ramai setara ni. So saya minta maaf sangat-sangat kepada semua. Harap boleh maafkan lah. Okay, so itu sahaja saya rasa. Berapa kena slide diri elok ni? Payuh suruh nak slide diri. Okay, jadi tu je lah saya nak live ni. Terima kasih sangat-sangat. Saya harap awak semua dapat maafkan saya. Saya minta maaf sekali lagi. Dan terus support local YouTuber, local creator Malaysia boleh. Assalamualaikum.